اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Sidang Jumaat yang dikasihi oleh Allah Sekali lagi saya berpesan supaya sama-sama kita bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan kita menjunjung segala titah perintah Allah dan kita meninggalkan segala larangannya kerana berjayalah mereka yang bertakwa serta carilah bekalan dan sebaik-baik bekalan iaitu bertakwa kepada Allah. Sidang Jumaat yang dikasihi oleh Allah. Konflik serangan peperangan di bumi Palestin masih belum berakhir. Hampir sebulan lebih Mencecah 10,000 orang awam meninggal dunia menjadi mangsa kekejaman rejim Zionis Israel. Zionis yang angkuh lagi sombong dan beranggapan bahawa mereka kuat dan kononnya mereka tidak dapat dikalahkan oleh sesiapa sekalipun. Sedangkan serangan awal daripada Hamas telah pun memalukan mereka dan menjatuhkan maruah kuasa besar dunia Amerika Syarikat. Bagaimana negara yang keenam terkuat sistem pertahanannya iaitu negara Israel dapat diceroboh ruang udara oleh mujahidin Hamas begitu memalukan mereka runtuhlah segala apa yang mereka rancang dan berkecai serta berderailah apa yang mereka anggapkan sebelum daripada ini sesekali mereka tidak dapat mengalahkan kuasa yang lebih besar daripada mereka iaitu Allah Subhanahu wa taala yang agung yang tinggi kerajaannya yang dapat mengalahkan sesiapa sahaja yang dapat menghinakan golongan yang mulia dan dapat memuliakan golongan yang hina betapa hancur dan luluhnya hati kita umat Islam apabila melihat jasad bergelimpangan di bawah runtuhan rumah runtuhan bangunan yang dibom oleh rejim Zionis sampai kepada hari ini sehingga angka yang terkorban dinisbahkan kepada 15 minit kepada satu mangsa yang syahid tidak ada tempat untuk kita mengadu dan untuk kita menumpangkan segala hasrat dan keperluan umat Islam pada hari ini kecuali kepada Allah Jalla Jalaluh ia mengaturkan segala-gala perancangan dan sebaik-baik perancangan iaitu perancangan Allah Subhanahu wa taala rejim zionis secara terang melakukan serangan kepada umat Islam dan mencabar serta mencabul undang-undang dunia pertubuhan negara-negara commonwealth pbb ia menjadi tembok besar kepada rejim Zionis Membisu seribu bahasa Apabila mereka menyerang dan mereka mencabul undang-undang yang mereka buat Negara-negara Islam OIC Ia bermusyarat di Riyadh baru-baru ini Pun tidak boleh mengambil keputusan yang tegas untuk membela umat Islam di bumi Gaza. Kepada siapakah yang kita perlu harapkan? Di manakah pemimpin umat Islam yang berjiwa mu'tasim? Yang apabila seorang wanita sahaja diceroboh auratnya dan memanggil khalifah wa mu'tasimah, wahai mu'tasim, diberi khabar bahawa perempuan tersebut diceroboh auratnya Khalifah Muqtasim dengan tegas bahawa aku akan aturkan tentera yang kepala jadi negara itu dan ekornya di sini. Hilangnya semangat pemimpin Muqtasim dalam jiwa pemimpin umat Islam pada hari ini. Pemimpin negara Arab seolah-olah bermain catur. Di sebalik tabir Zionis. Apabila Benjamin Netanyahu pemimpin yang paling kejam di dunia mengeluarkan kenyataan bahawa memberi amaran kepada negara Arab supaya tidak masuk campur urusan mereka dengan bumi Palestin. Mereka berjaya menutup mulut-mulut pemimpin Arab dengan duit, dengan emas, dengan harta dan kekayaan kepada siapa umat Islam perlu berharap pada hari ini sidang jumaat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala inilah yang dinyatakan oleh Allah dan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa musuh-musuh Islam akan memamah umat Islam dan menyerangi umat Islam ibarat orang yang sedang lapar mereka berkerumun di satu hidangan mereka menggatah hidangan tersebut dengan lahapnya sehingga sahabat bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Adakah kita sedikit pada kita ke itu wahai Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan kita banyak, tetapi nilai kita ibarat buih di lautan. Nilainya begitu banyak, bilangannya begitu banyak seluruh umat Islam di seluruh dunia ini hampir kepada 2 bilion lebih. Jikalau umat Islam seluruh dunia 2 bilion lebih ini bagi kecing sikit seorang kepada negara Israel banjir negara dia. Di manakah maruah umat Islam pada hari ini? Kerana apa mereka banyak tetapi tidak ada nilai ibarat buih di lautan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana mereka ada penyakit. Penyakit wahan. Sehingga sahabat bertanya apakah dia wahan itu ya Rasulullah? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wahan itu penyakit cintakan dunia dan takut kepada mati. Itulah yang ada pada umat Islam pada hari ini. Khususnya negara-negara jiran, pemimpin-pemimpin negara Arab yang telah dikaburi mata mereka dengan kuasa besar dunia sehingga mereka tidak ada perasaan untuk membantu secara terang-terangan dan untuk melawan rejim Zionis yang begitu jahat operasi Taufan Al-Aqsa dilancarkan oleh Hamas memberi isyarat kepada dunia bahawa penduduk Gaza ada marwahnya bahawa penduduk Gaza merupakan negara yang berdaulat. Bahawa penduduk Gaza tidak akan undur walaupun satu langkah walaupun cuba diugut oleh kuasa besar dunia. Sebulan lebih mereka berperang. Al-Aqsa mereka jaga. Bumi Gaza bumi yang kecil. Bagaimana bumi yang kecil? Sehingga sebulan lebih tidak berjaya dikalahkan oleh Zionis Inilah satu malu yang cukup besar Satu aib yang begitu besar Yang ditanggung oleh kuasa besar dunia dan Zionis pada hari ini Mereka telah kalah perang psikologi dengan umat Islam Apa yang mereka mahu Apakah yang mereka mahu Zionis Israel mereka gairah dengan cita-cita mereka Mereka menubuhkan negara Israel yang haram Yang berpusat di Baitul Maqdis Mereka hendak merobohkan Al-Aqsa Syarif Dan membina Haikal Sulaiman di Tempat ibadah di kalangan Yahudi Adakah umat Islam reda? Adakah umat Islam reda dengan merobohnya Masjid Al-Aqsa? Adakah umat Islam telah lupa satu masjid yang pernah dirobohkan oleh musuh Islam yang beragama Hindu? Yaitu Masjid Babri di India. Masih segar dalam ingatan umat Islam berapa nyawa yang terkorban. Terdiri daripada ulama-ulama hadis yang berjuang di India mempertahankan Masjid Babri yang kononnya didakwa oleh Hindu bahawa di situlah tempat lahirnya Tuhan mereka. Akhirnya robohnya Masjid Babri di India. Naiknya tempat pemujaan mereka. Tetapi Masjid Aqsa merupakan maruah umat Islam. Yang kita dapat rasakan bahawa umat Islam tidak akan ada maruah sekiranya melepaskan Al-Aqsa Syarif kepada Zionis Yahudi. Inilah yang diperjuangkan oleh Hamas dan penduduk di Gaza. Adakah mereka lengkap senjata mereka? Mereka tidak lengkap senjata mereka. Tetapi mereka ada kekuatan. Sebagaimana tentera-tentera badar tidak lengkap senjata. Namun Allah subhanahu wa ta'ala menolong kerana kekuatan dan semangat mereka membela agama Allah subhanahu wa ta'ala. Adakah mereka mempunyai harta benda yang banyak? Mereka tidak mempunyai harta benda yang banyak. Negara mereka dikepung. Kepungan ekonomi berlaku di Gaza bertahun-tahun. Tidak ada negara Arab yang menghulurkan tangan kepada mereka. Kita di Asia ini adalah beberapa negara, adalah beberapa tempat yang menolong mereka bina hospital, sebagaimana hospital Indonesia membina hospital sebagaimana hospital yang Malaysia buat dan juga termasuklah di kalangan orang kita sendiri yang membina rumah mereka setelah mereka mengalami perang selama bertahun-tahun. Itu yang sekadar kita mampu. Tetapi tidak ada kerajaan Islam di dunia ini yang terang-terangan membuat hubungan government to government secara terang-terang dengan kerajaan yang dipilih secara sah di Gaza yang dipimpin oleh Harakatul Muqawamah Islamiyah Hamas. Hamas dituduh dengan bermacam-macam. Hamas dituduh sebagai ejen kepada Syiah. Hamas dituduh sebagai proksi kepada musuh. Hamas dituduh sebagai gulu melampau. Ada juga umat Islam, seorang artis di Malaysia yang kurang hajar mulutnya. Seorang artis di Malaysia yang kurang hajar mulutnya itu dia kata kalau tidak pandai berperang jangan berperang. Kita nak tanya arti sini. Berapa senapang yang kamu pandai berperang? Berapa orang musuh yang telah pun kamu bunuh dalam medan peperangan? Terdampak jiwa munafik dalam diri kamu apabila mulut kamu berkata-kata. Hanya orang munafik sahaja menolak peperangan ini dan orang munafik sahaja tidak bersetuju dengan peperangan ini. Lihatlah pada diri tuan-tuan sekalian. Lihatlah pada tubuh tuan-tuan sekalian. Bagaimanakah perasaan kita apabila melihat darah umat Islam mengalir di bumi Gaza? Bagaimanakah jiwa dan perasaan kita apabila anak-anak di bumi Gaza yang merupakan anak-anak kita juga diambil nyawa dengan begitu saja? Bagaimanakah yang kita lihat di hadapan mata kita apabila kita melihat oksigen tidak dapat dialirkan oleh budak-budak yang baru lahir oleh kerana terputus bekala elektrik? Di mana kita mahu lihat perkara ini? Kita lihat di hadapan mata kita sendiri bagaimana perasaan hati dan perasaan yang berada pada jiwa kita ini hati kecil kita apakah yang kita doakan untuk bumi gazzah apakah yang kita fikir untuk anak-anak ini yang mengalir darah mereka yang kehilangan ibu bapa mereka adakah kita diam membisu seribu bahasa tidak berkata apa-apa menandakan munafik telah pun bertapak di dalam jiwa kita Saudara jumaat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala Zionis laknatullah itu telah pun mengakui bahawa dia pemilik asal kepada tanah. Sedangkan dia tidak layak sedikit pun bernegara. Kita lihat bagaimana perkataan Yahudi Ortodok telah pun mengeluarkan kenyataan ketua agama Yahudi Ortodok bahawa dia tidak bersetuju dengan pembinaan negara Israel. Ucapan ini berpuluh tahun lamanya. Dan dia mengatakan yang membina negara Israel itu bukannya daripada Yahudi yang asal. Kerana kami Yahudi yang sebenar, kami menolak Israel. Yahudi ini membina negara dan kami menolak negara Israel. Oleh kerana katanya Yahudi akan dilaknat oleh Allah Subhanahu SWT jika bernegara. Oleh kerana itu Yahudi Ortodok ini dia duduk di merata dunia. Dia tidak balik ke negara asal Israel yang dia kata bahawa negara itu negara asal dia. Benarlah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-76, Lu'ina ladzina kafaru min bani Israel 'ala lisan Daud wa Isa ibn Maryam. Dalika bima 'asaw wa kanu ya'tadun." Orang-orang Yahudi dan Bani Israel telah dilaknat dalam kitab Zabur dan Injil melalui lidah Nabi Dawud dan Isa anak kepada Maryam dan demikian itu disebabkan mereka menderhaka dan mereka menceroboh cuba lihat perkataan Allah subhanahu wa ta'ala mereka merampas negara negara orang lain dan mereka berkata bahawa negara itu adalah milik mereka sidang jumaah yang dikasihi oleh Allah kita di sini beristirahat dalam kediaman yang selesa kita makan makanan yang cukup. Kita hidup dalam keadaan serba ada. Tetapi penduduk Islam di bumi Gaza hanya berteduh dengan tuduhan daripada bangunan yang biasa. Anak-anak kita bermain telefon kejaran sekarang ke Anak-anak Gaza dihidangkan dengan bedilan peruru dan bom. Ketika kita banyak di sini bermacam aneka jenis yang kita makan, mereka terpaksa mencatu makanan mereka dan banyak mereka berpuasa kerana tidak cukup bekalan makanan. Sila Jumaat yang dikasihi oleh Allah. Kemana kita dia nak mengadu? Kemana anak-anak bumi Gaza ini nak mengadu? Melainkan kepada kuasa yang satu iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah tempat pengaduan mereka. Minta maaf wahai rakyat Gaza. Kami tidak ada daya upaya untuk membantu kamu secara terang-terangan. Maafkan kami wahai anak-anak Gaza. Maafkan kami wahai anak-anak Gaza. Maafkan kami wahai anak-anak Gaza. Karena kami tidak boleh melumurkan darah ini, melumurkan tangan ini dengan darah Zionis Yahudi. Maafkan kami wahai Gaza, bahwa kami tidak mampu untuk berjuang bersama dengan kamu tetapi yang kami mampu hanyalah menghulurkan sebarang sahaja harta benda kami kami berjaya menghulurkan apa sahaja yang kami ada termasuklah perkara yang lebih besar daripada itu iaitu doa kami kepada mu wahai ghazah sidang jumaat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala palestin akan terus menangis dan terus menangis kerana itulah harga sebuah perjuangan menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala mereka telah sampai kepada mereka telah mencapai kepada kemuncak perjuangan daripada perjuangan hawa nafsu mereka sehinggalah perjuangan nyawa mereka yang mati syahid mereka berbahagia mereka menunggu di syurga yang belum mati syahid lagi menunggu mereka yang sedang hendak syahid yang dalam medan peperangan lihatlah pada hari ini betapa masyhurnya nama Abu Ubaidah jurucakap daripada Hamas kalau zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Ubaidah di zaman Nabi Abu Ubaidah Ibn Jarrah yang masyhur dengan Aminul Ummah, orang yang paling amanah daripada kalangan umatku. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Ubaidah Ibn Jarrah jadi jamin syurga oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang amanah di dalam ummah ini. Kata Umar bin Al-Khattab, jika Abu Ubaidah ada lagi pada zaman aku ini akan aku lantik dia menjadi khalifah selepas daripada aku. Itu Abu Ubaidah Ibn Jarrah, sahabat Nabi. Abu Ubaidah jurucakap Hamas ini, semua orang ternanti-nanti apa yang keluar daripada mulut Abu Ubaidah. Berapa ramai yang syahid setiap hari. Berapa ramai yang terbunuh setiap hari. Semua keluar daripada kenyataan Abu Ubaidah. Abu Ubaidah jurucakap Hamas mengatakan bahawa jangan percaya kepada media-media yang ada. Media-media pada hari ini siapa saja bercakap benar, pasti akan dibunuh oleh Zionis seorang yang tua yang memakai tongkat yang mendengar televisyen apabila keluar saja muka Abu Ubaidah dia akan bangun mendengar ucapan Abu Ubaidah tanda menghormati kepada seorang yang bernama Abu Ubaidah Itu jurak cakap Hamas yang kita terkilannya pada hari ini sidang Jumaat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala apabila isu Palestin ini disebut kepada kita dan kita mendengar ramai orang yang mati yang syahid Ramai kanak-kanak yang terbunuh. Ada di kalangan kita berkata, untuk apa mereka berperang? Mereka serah dirilah, mereka berdamailah. Hati apakah, penyakit apakah yang ada pada jiwa umat Islam pada hari ini? Soalan yang berat yang kita akan jawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Jika kita mati pada hari ini, pasti kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang kamu buat untuk bumi gaza. Apa yang kamu buat untuk bumi Palestin? Apa yang kamu buat dengan kamu melihat darah yang mengalir? Apa yang kamu buat kamu lihat nyawa umat Islam melayang? Adakah kita hanya menjawab bahawa itu bukan urusan saya? Kalau kita mati hari ini. Dan Jumaat ini merupakan Jumaat yang terakhir buat kita. Apakah yang kita akan jawab dengan persoalan yang akan ditanyakan oleh Allah kepada kita berkaitan dengan bumi qassah ini. Wahai umat Islam, tanamkanlah cinta kepada Al-Aqsa Syarif. Akal kita dan minda kita ini telah pun dimandulkan oleh penjajah begitu lama. Supaya kita tidak sayang kepada umat Islam, supaya kita tidak sayang kepada Al-Aqsa yang merupakan bumi suci umat Islam supaya kita tidak ada rasa jiwa kita ini jiwa kita bersemangat untuk untuk kita mempertahankan al-Aqsa. Benda perkara ini telah dibuang oleh penjajah begitu lama. Kuasa besar telah pun lihat bahawa jihad itu merupakan salah satu daripada perkara yang hulu yang melampau yang ekstrim. Sebut sahaja jihad nampak ekstrim, sebut saja jihad nampak ekstrim. Tetapi kita gagal memahami apakah jihad yang sebenar yang disuruh oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah mereka telah pergi meninggalkan kita. Mereka syahid bertemu dengan Allah. Nyawa mereka, ruh mereka berterbangan dibawa dibawa oleh paruh, dibawa oleh burung dalam paruh burung berterbangan di syurga sementara akhirat. Mereka telah berjaya membuktikan keimanan mereka. Bagaimanakah kita membuktikan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Dan apa yang telah kita korbankan untuk kita mempertahankan Al-Aqsa Syariah? جمعة يعني الله بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم فيه من الآيات والزكي الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته واعلموا ان الله امركم بامر عظيم امركم بالصلاه والتسليم على نبيه الكريم فقال تعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات اللهم اعز الاسلام في المسلمين اللهم اعز الاسلام المسلمين ودمر اعداءك اعداء الدين اللهم اعز الاسلام في المسلمين في فلسطين اللهم اعز الاسلام المسلمين في فلسطين وخصوصا في غزه اللهم عليك باليهود المعتدين الذين يقاتلون الفل واخوان المسلمين في فلسطين اللهم عليك باليهود والنصارى والعنهم لعنا كبيرا اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وستد كلمتهم وزلزل اقدامهم وصلت عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا ذا الجلال والاكرام يا الله يا توهان كامي kepadaMu kami memohon ya Allah memohon pertolongan dan kami merayu dengan sepenuh rayuan selamatkanlah umat Islam di bumi Gaza Amatkanlah umat Islam di bumi Palestin khususnya di bumi Gaza. Kasihanilah mereka ya Allah. Sapuhkanlah luka pada mereka ya Allah. Sapuhkanlah air mata kesedihan mereka dengan keriangan. Sapuhkanlah luka pada tubuh mereka dengan kesembuhan. Sapuhkanlah hal, hal luka yang pada perasaan mereka dengan gembira hati mereka ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami bantulah mereka daripada segenap penjuru. Ya Allah ya Tuhan kami kepunglah musuh-musuhmu sebagaimana mereka kepung bumi Gaza. Ya Allah hancurkanlah musuh-musuhmu yang bernama Yahudi, yang bernama Zionis itu ya Allah. Kami suruh kabata tekok mereka untuk kamu semelih seko-seko mereka itu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami hancur leburkan pakatan mereka. Rombakkanlah kesatuan mereka. Jangan mereka diberikan kuasa di atas muka bumi ini. Jadilah mereka ghanimah kepada orang Islam. Ya Allah ya Tuhan kami. Teguhkanlah Islam, teguhkanlah iman, sikap berani dalam diri kami sebagai seorang pejuang. لن تجوج تقوحك الايمان والسيكه براني للاممبين ممم الاسلام اللياده دي على مكه الدنيا supaya mereka kasih amblas dengan nasib umat ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وتوكنا عذاب النار عباد الله ان الله يامركم بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينها عن الفحشاء والمنكر والبغي لعلكم تذكرون وذكر الله على اعلائه وشكروا الا نعمه ولذكر الله اكبر الله يعلم ما تصنعون